Assalamualaikum. Kali ini saya akan menunjukkan cara untuk pelajar-pelajar mengaktifkan ID MOE yang telah diedarkan oleh guru-guru admin Google Classroom sekolah masing-masing, dengan menggunakan telefon pintar. Memandangkan ramai pelajar yang mempunyai telefon pintar sendiri. Pertama sekali kita perlu pastikan telefon pintar tersebut telah mempunyai lock screen. Kalau jenis telefon pintar yang saya gunakan ialah Realme. Di situ ada fingerprint, face and passcode. Jadi telefon pintar saya telah disetkan semua lock screen yang diperlukan. Tapi untuk permulaan nanti dia memang akan perlukan passcode. Kedua, kita perlu install dahulu apps Google Classroom. Kita pergi terus kepada Google Play. Kemudian di situ kita akan search, cari Classroom. So kita dah nampak dekat situ ada Google Classroom. Kita pilih dan install. Setelah selesai install, kita buka. Get started. Di sini kita tiada lagi akaun moe-dl yang untuk Google Classroom di sekolah. Jadi saya pun akan menambah akaun di sini. Akaun yang saya gunakan ni adalah akaun pelajar. Saya pun telah dapatkan kebenaran daripada pelajar tersebut untuk buat pengaktifan. Nampak dia perlukan lock screen passcode. Kalau tak ada passcode ni memang kita tak boleh join mana-mana kelas yang diwujudkan oleh admin sekolah. Seterusnya kita masukkan ID tersebut. Masukkan password ataupun kata laluan asal seperti yang telah diedarkan. Kemudian kita akan dibawa ke skrin untuk penerimaan Google Terms of Service dan Google Privacy Policy. Jadi kita pun accept, terima saja. Kemudian dia minta kita untuk create a strong password. Kita kena change password ataupun tukar password baharu. Jadi bergantung kepada sekolah masing-masing. Mungkin ada guru-guru admin sekolah, admin GC sekolah menetapkan apakah kata laluan yang sepatutnya pelajar pilih. Itu terpulang kepada masing-masing lah. Password perlu mempunyai huruf kecil ataupun huruf dan simbol.
Okey, ataupun huruf dan nombor pun memadai. Okay. Seterusnya kita terima juga Google Terms of Service. Okey, pada paparan ni kita perlu memilih peranan kita. Jadi sebagai pelajar, kita wajib memilih I am a student. Okey. Okey, saya pilih I am a student. Jangan pilih I am a teacher Okey, I am a student. Okey, jadi kita dah masuk ke aplikasi Google Classroom dan kita boleh lihat akaun apa yang digunakan dalam Google Classroom tersebut. Okey, sebenarnya Google Classroom ni kalau kita menambah beberapa akaun dalam telefon pintar kita, akaun Google okey, jadi akaun-akaun tersebut akan terpapar. Kalau nampak dalam saya punya paparan ni ada 3 akaun Google. Okey, jadi sekarang ni saya sedang menggunakan akaun pelajar saya. Okey. Okey, jadi itulah cara bagaimana untuk kita menambah akaun Google Classroom MOE ke dalam telefon pintar kita melalui aplikasi Google Classroom. Okey, sekian. Terima kasih.